KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Selamat datang ke Sukses SPM 2022 bersama dengan saya Lokman Hakim. Hari ini kita nak belajar tentang mata pelajaran Hifzul Quran bersama dengan seorang ustazah kita yang cukup-cukup luas pengalamannya. Nak tahu siapa? Jom kita lihat profil ustazah kita hari ini. Okey, bersama dengan kita hari ini seorang ustazah yang cukup luas pengalamannya iaitu Ustazah Najwa Musa. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar? Alhamdulillah. Luqman, apa khabar? Alhamdulillah, saya pun makin sihat Ustazah. Ya. Baik, terima kasih kepada Ustazah yang sudi bersama dengan kita. Saya juga difahamkan kita bersama dengan murid-murid yang lain. Betul ke Ustazah? Betul, itu, Luqman. Boleh Ustazah perkenalkan kepada kami? lah uh, bersama-sama dengan ustazah pada hari ini ialah yang pertama anda Nur Syazwan. Uh, sila hai Syazwan. Assalamualaikum. Baiklah yang kedua. Sila sila. Yang kedua anda Muhammad Wise Al-Qarni. Ya. Yeah. Okey, hmm. terima kasih kepada Uwais dan juga Syazwan. Hmm. Kacak-kacak belaka ustazah hmm. ya. <laughs> <laughs> Baik, jadi untuk permulaan ini ustazah kita nak fokuskan tentang apa dahulu. Silakan. Terima kasih kepada Luqman. Hmm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton Dedik TV terutamanya kepada murid-murid yang mengambil mata pelajaran Hifzul Quran. Dan pada hari ini kita akan mempelajari satu surah ya Luqman hmm. daripada juzuk 20. Okay. Ha iaitu surah Al Qasas Surah Al-Qasas. Ya. Jadi saya rasa ramai ya. tak sabar untuk mulakan kelas bersama dengan ustazah. Jadi saya persilakan ustazah untuk ambil tempat di hujung ya. sana. Baik. Okey. Saya serahkan kelas ini kepada ustazah. Silakan Maaf. ustazah. Okey. Saya serahkan. Terlupa pula. Ah, oh, okey. Okey. Terima kasih, Luqman. Sama-sama, ustazah. Okey. Okey, baiklah murid-murid. Hari ini Murid-murid akan bersama-sama dengan Ustazah mempelajari satu surah iaitu surah Al-Qasas dari Juzuk 20, Muka Surat 389. Bagi murid-murid yang berada di rumah, murid-murid boleh membuka masyaf Muka Surat 389. Tetapi, apakah yang kita nak pelajari hari ini, Ya Luqman, hmm. daripada Muka Surat ini? Jom kita perhatikan gambar yang sedang dipaparkan. Baiklah anak-anak uh, murid ustazah, uh, Wise ataupun Syazwan, uh, boleh lihat gambar yang sedang ustazah paparkan ini? Boleh lihat ya? Uh, Okey, ada di antara kamu yang boleh uh, memberi uh, apakah maksud gambar yang ustazah sedang paparkan ini? Okey, siapa ha, tahu? Silakan. Mm -mm. Okey, mungkin Syazwan? Wais? Okey, Wais. Wais nak menjawab? Ah, Isai, so. ah, saya okay, salah. Ah, okey, silakan. menurut gambar yang dipaparkan ni, ah, dekat bahagian belakang tu kita nampak piramid, padang mm pasir, yang sinonim dengan negeri Mesir. Lepas tu kita nampak ada tongkat dan ular tu yang mana dalam Al-Quran banyak menceritakan tentang mukjizat Allah SWT kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Alhamdulillah. Hmm. Betul, betul, Terima kasih. Betul. Terbaik ya. wise terbaik betul tu. Okey, alhamdulillah tepat sekali wise. Okey, dengan gambar dipaparkan ini kita tahu hari ini kita akan mempelajari satu kisah daripada satu kisah nabi iaitu Nabi Musa Salam. Seterusnya, mari kita mempelajari perkara yang pertama ialah menghafaz ayat-ayat al-Quran juzuk 20 dari surah al-Qasas dengan meraikan hukum tajwid dan adab penghafaz al-Quran. Yang kedua, mengetahui maksud ayat-ayat Al-Quran juzuk 20 surah Al-Qasas dalam bahasa Melayu dan yang ketiga, menjawab soalan contoh berformatkan SPM. Baiklah, apakah kriteria kejayaan yang kita hendak capai pada hari ini? Yang pertama, murid-murid perlu memperdengarkan bacaan surah Al-Qasas ayat 29 hingga 35 secara talaqi musyafaha dengan bertajwid. Yang kedua, memperdengarkan hafazan surah Al-Qasas ayat 29 hingga 35 secara talaqi musyafaha dengan lancar dan bertajwid. Dan yang ketiga, menyatakan sekurang-kurangnya dua kefahaman ayat. Dan yang keempat, menjawab latihan yang diberikan dengan betul. Jadi, apa kita tunggu lagi? Mari kita berkenalan dengan surah Al-Qasas yang pertama. Okey, ia merupakan surah Makkiyah. Kalau kita tahu surah Makkiyah ni turun di mana Luqman? Hmm, Mekah. Mekah. Betul Mekah, betul tu. tu. Ya, yeah. okey dan yang kedua, ia mempunyai 88 ayat. Yang ketiga, di dalam buku Kompas 114 Surah menyatakan terdapat 1441 kalimah di dalam surah ini dan mempunyai 5700 huruf ya satu uh, info yang terbaru Betul. ya dokumen okey seterusnya nama surah ini diberikan berdasarkan ayat 25 yang menyatakan Nabi Musa telah menceritakan kisah hidupnya kepada Nabi Syuaib Seterusnya, mempunyai satu persamaan dengan surah syuarak dengan namlu. Kerana apa? Di dalam ketiga-tiga surah ini menceritakan tentang sirah kehidupan ya. Nabi Musa AS. Ia juga menjadi perbandingan dengan kekejaman Fir'aun dan kemewahan Qarun. Ha, ini dia surah Qasas ini mesti ada sebab kenapa ia diturunkan. Dan ia diturunkan juga ketika kaum muslimin dalam keadaan lemah pada zaman Nabi Muhammad SAW. sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya ia menjadi motivasi kepada nabi kita nabi junjungan kita nabi Muhammad SAW. sallallahu alaihi wasallam jadi itulah sedikit pengenalan kepada surah al-qasas dan sekarang ustazah kita nak berehat seketika boleh ya Baik. jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022 Didik TV KPM Didik TV KPM Untuk segmen ini kita nak fokuskan kepada Talaki Mushafahah dan juga Tasmiq bersama dengan Ustazah kita iaitu Ustazah Najwa Musa. Okey Ustazah silakan. Okey baiklah. ...kita terus kepada talaqi musyafahah. Okay. Anak-anak, murid-murid di sekolah sudah bersedia? Okey, baiklah. Kita akan talaqi bersama-sama. Tetapi sebelum itu, kita hendak mendengar bacaan host kita... ...pada hari ini. InsyaAllah, Ustazah. Ya, Dai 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 Man? Boleh, Dail Luqman? Boleh. Okey, jadi Ustazah ingin Luqman membacakan... ...ayat 29 hingga 31 ee uh, talaqi mushafah yang mana talaqi mushafah ni Luqman hmm? kita tak boleh baca laju-laju. Baik. Sebab kita nak mengetahui dan apa dia makhraj huruf supaya bacaan kita itu memperdengarkan bijik-bijik huruf-huruf hmm. yang kita lontarkan. Faham? Okey, boleh Luqman ya Saya cuba okay. ustazah eh. Ya? Okey, silakan Luqman. Okey. بسم الله الرحمن الرحيم فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُمْ مِنْهَا بِخَبَرٍ أَوْ جَذْوَةٍ مِنَ النَّارِ مِنَ النَّارِ لَعَلَّكُمْ تَصْطَلُونَ فلما أتاها نودي من شاطئ الواد الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أيا يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك فلما راها تهتز كانها جَنُّ ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى اقبل ولا تخف انك من الامنين Uh, sedap betul suara host kita hari ini. Ya. ya Allah. Jadi murid-murid di rumah dapat mengikut ya daripada muka surat yang Dai Lokman baca sebentar tadi. Okey, apa kata Lokman kita dengar murid-murid uh, ustazah pula. Okey, bersedia. Okey, siapa yang nak baca dulu ni? Okey, siapa yang nak cuba terlebih dahulu? Ha, siapa dulu? yang nak cuba? Wise atau Shazwan? Saya Wise. Okey, okay. Wise, silakan. Silakan Wise. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واقم اليك جناحك من الرحب فذلك برهانان من ربك الى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال ربي إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون لا تمكسي وايس Mungkin شازوان بولي سامبوم آيات seterusnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَأَخِي هَارُونَ هُوَ أَفْصَحُ مِنِّي لِسَانًا فَأَرْسِلْهُ مَعِي يَرِدْ أَن يُصَدِّقُنِي إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونِ قال سنشد عدوك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون صدق الله العظيم لا Alhamdulillah murid-murid Ustazah -murid, di sekolah pun memahami ya. bagaimanakah kadar bacaan talaqqi ya yang kita panggil bacaan tahqiq ya lomain ha, tahqiq jadi kena baca satu-satu. Baiklah -satu. sebelum kita mula tasmiq kita kena tahu sedikit sebanyak tentang hukum tajwid. Kita bincang bersama ya. Boleh? Murid-murid uh, jelas ya nampak di paparan? Nampak ayat al-Quran di paparan so, boleh lihat? Dan wise Alright. Okey. Okey, nampak? Okay. nampak yang saya gariskan itu mim syaddah. Okey, bagaimanakah cara kita membaca perkataan yang ada mim syaddah? Okey. Syazwan, untuk perkataan yang ada syaddah pada huruf mim ni, kita kena wajib dengung pada kadar dua harakat. Dua harakat. Hmm. Okey, cuba bacakan sedikit Syazwan. Alhamdulillah ni rojin, rajim. Falam okay. ma qada. Masya-Allah. Okey, jelas. Apakah nama hukumnya Syazwan? Uh, wajibul ghunnah. Wajibul ghunnah. Okey. Okey, okay. okay. murid-murid di rumah boleh faham ya. Kita kena dengung dua harakat bila jumpa yeah. mim sabdu ataupun lagi satu nun sabdu. Ha samalah adik beradik tu ya. <laughs> Okey. Seterusnya, ha bi ahlihi anasah. Okey, mungkin wise, wise kenal apa hukum bagi kalimah yang bergaris? Silakan. Uh, untuk kalimah bi ahlihi nasa tu dia akan baca dengan hukum maksilah tawilah dengan kadar empat harakat. Empat harakat. Okey, sebenarnya maksilah ni ada dua. Satu lagi qasirah. Hmm. Kalau tawilah empat, ee uh, dua. 2 okay. ya tanda lebih kurang sama uh, cuma bezanya tidak ada berombak di atas uh, kepala tu. Okay. ha tu okey yang ni ada okay. tazah eh ada okey okay. Seterusnya ha la ali atikum kebanyakan murid long mana mm -hmm. mereka nak cepat baik ha, dia punya harakat sama je dengan asli <laughs> pun sama nak ini cepat pula. kan sebab mungkin nak mengingat nak yeah. tasmi cepat kan mm -hmm. tapi jangan biasakan benda-benda sebegitu Betul. kita kena amalkan ikut apa yang ada pada hukum tajwid mm -hmm. okey untuk la ali atikum okey syazwan boleh berikan jawapan apakah hukum bagi kalimah yang bergaris ini Uh, hukum bagi kalimah bergaris tu uh, ialah Mat jaiz mufasil. Mat jaiz mufasil. Berapakah kadar harakat yang perlu kita baca? Mat jaiz mufasil kita perlu baca uh, kadar empat ataupun lima harakat. Ya. Hmm. Baiklah, Aa, sedikit info tambahan ya Uman. Ya, Sekiranya kita membaca satu surah itu mm -hmm. atau satu muka surat ke, Baik. kalau kita memilih lima harokat, dia nampak cantik lima jen. Oh, samu daripada awal. Ah, Ya betul. Kan macam dalam surah Fatiha. Kalau yeah. menjadi imam kan. Betul? Kalau empat empat lah. Ha, begitu juga Ma'ariq dan Sukun. Mm -hmm. Kalau kita pilih tiga, dua, dua lah. Kalau empat empat lah, jangan Baik. dua empat lima enam kita mm -hmm. campur campurkan kan? Ha, tak boleh macam tu. Yeah. biar nampak lagi cantik bacaan kita ya. Okey, baiklah. Ha, ah, hukum yang seterusnya. Ha. Ah. Okey, siapa boleh jawab? Ha, ah, ah, okay, Silakan, Wais. Wais. Silakan. Uh, untuk Jukhah Baring Au tu, bila kita nampak Tanwin bertemu dengan Hamzah, kita uh -huh. kena baca dia uh, Izhar Halki izhar halqi. Okay, sebenarnya di dalam resam Osmani, Quran kita sendiri sebenarnya kalau kita terlupa apakah nama hukum tajwid itu, sebenarnya tanda di dalam Quran kita sudah membantu ya. Bila yeah. izhar halqi ataupun mm -hmm. bacaan yang jelas, baris tanwin itu selari. cuba, okay. cuba perhatikan selari ya. Bila dengung dia punya baris dua tu tidak akan selari, dia akan sengit sedikit, mm. akan lebih sedikit. Faham? Ya, tidak selari. Jadi ia juga akan membantu ya kepada masyarakat untuk mudah membaca al-Quran. Betul. Okey. Seterusnya nak-nak murid-murid. Okey. Saya ingin bertanya apakah hukum yang ada pada kalimah yang bergaris. Pada tanda yang di atas kaf tu. Ha. Hmm, okey. Siapa yang ha, tahu? Ha, tanda apa tu? Wais ha, ataupun Sazwan Okey, silakan. Sazwan, okey, silakan. Hmm. Untuk Wakaf yang ada bentuk sad ni Ni uh, wakaf jenis wakaf sili Sili. Wakaf sili. Wakaf sili. Okey. Apakah maksud wakaf uh -huh. sili tu? Untuk wakaf sili ni kita diafdalkan untuk men, meneruskan bacaan kita. Ah ha, lebih hmm. afdal kita meneruskannya dalam kategori waqaf lazimlah Luqman sebenarnya. Yeah. Ah ha, okey, ini antara salah satunya. Selain daripada itu ada qaf lam ya, ada lam alif, ada mim, mim yang berekor pendek ya. Ha, jangan keliru. Ada terdapat beberapa uh, waqaf lazim yang ada di dalam al-Quran. Okey, seterusnya untuk kalimah ini wise, okay. Wais ke? Ha, isy okay ke Okey, silakan. Ah uh, untuk kalimah a uh, jan -no ni, ah uh, dia hukum dia a uh, bacaan enam harakat, mat uh, mat lazim a uh, kelimi musaqqal. Okey, hmm. kelimi musaqqal ya. Berapa harakat tu, Wais? Ah uh, enam harakat saja. So. Enam harakat. Jangan keliru dengan okay. mat jaiz deh, lah. mat wajib. Mana okay. kata jaiz ni tak ada pilihan ustazah ya? Memang yeah. kena baca enam harakat. Enam harakat. Okey, okay. jelas ya. Okey, kita pergi kepada baki ya. ayat di dalam muka surat 389. Seterusnya, burhanani. Aha, tu yang ada alif kecil tu. Ya. Yeah. Hmm. Siapa tahu? Saya Izzah. Okey, okay. Syazwan. Uh, huruf alif pada perkataan burhanani ialah hukum mad asli. Mad asli. Berapa harakat tu? Mad asli kita baca pada kadar dua harakat. Dua harakat. Alhamdulillah. Seterusnya, kalimah yang bergaris. Okey, kalau saya baca saya bagi jawapan terus. Okey, apakah hukum ra yang perlu dibaca apabila hmm. kita jumpa kalimah sebegini? Betul. Ini ramai keliru hmm. ni. Ya, betul. Siapa tahu? Ha. Wise macam nak jawab silakan. Ha. Okey. Ya. Okay. Untuk kalimah Firaun ni, uh, roh tu kita akan baca tarkib kita akan baca nipis so hmm. roh tu bila dia mati dan sebelum dia ada baris bawah jadi kita kena baca hmm. nipis okay. mantap okay. cuba cuba baca sikit wise ha, nak dengar juga silakan wise fir fir yeah. auna Masya-Allah. Firauna. Kita yeah. kena senyum sikit. Biasalah bila kita membaca al-Quran ni yeah. kita ibarat riyadatul fam. Ya, yeah, exercise mulut. Ha, hmm. kan? Ha, jadi inilah Antaranya yang kita perlu bentukkan mulut kita ya. Fir'auna, bila nipis-nipiskan. Berbeza kalau kita sebut Fir'auna. Betul. Betul tak? Mm -hmm. Ha okey. Seterusnya Harunu. Ke ra. Sazah baca tadi Harunu. Mm. Sazah baca dalam bentuk apa tu? Siapa boleh jawab? Okey, Syazwan macam nak jawab? Silakan eh uh, huruf raw pada perkataan harunu kita kena baca dalam keadaan tebal, tebal. ataupun tar Ya, betul tu Syazwan. Terima kasih. Alhamdulillah, baiklah. Tajwid pun kita sudah pelajari, ya Umaih. Jadi mari kita kita uji murid-murid kita ya dalam yeah. hafazan. Boleh ya? Sedia ya Syazwan dulu bersedia boleh Syazwan? Okey, pejamkan mata anda. Okey. Okey, boleh mula. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم. بخبر آتيكم من آتيكم منها بخبر آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون ولما أتاها نودي من شاطئ الواد الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك Walamma raaahatah tetzuk anha jannu walla mudbiru walam yufkib. Ya Musa, aku bil walatkhaf. Inna ka min al aminin. Allah mufthi ali. Aishah, terusnya Waiz beri sediar. Sila sambung ayat yang saya zuan baca secara hafazan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء بيضاء لي اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضم إليك جناحك من الرحب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون واخي هارون هو افصح مني لسانا فارسله معي رد ان يصدقني اني اخاف ان يكذبون قال سنشد عبدك باخيك ونجعل لكما سلطانا وَنَجْعَلُ لَكُمَا سُلْطَانًا فَلَا يَصِلُونَ إِلَيْكُمَا بِآيَاتِنَا أَنْتُمَا وَمَنِ اتَّبَعَكُمَا الْغَالِبُونَ صدق الله العظيم الله, الله مفتع عليك الحمد لله Ha, kita sudah bertalaki, ya. mm -hmm. sudah membincangkan hukum tajwid dan telah selesai tasmi hafazan. Masya Allah. Ya. Jadi bila kita dengar bacaan-bacaan dari murid-murid kita begitu merdu dan mudah-mudahan menusuk ke kalbu kita. Baik, Ustazah, uh, ada soalan yang disediakan hmm. oleh Ustazah ya. kepada murid kita? Sudah selesai ditanya tadi tuan. Ya? Okay, Alhamdulillah. baik jadi terbaik kepada murid-murid kita atas jawapan yang betul dan sekarang kita berehat seketika. Jangan hmm. ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022. Hmm. DD TV KPM TV KPM Setiap ayat dalam al-Quran ada pengajaran yang berguna kepada kita termasuklah juzuk yang ke-20 surah al-Qasas. Jadi segmen ini kita nak belajar tentang intisari ayat-ayat dalam surah al-Qasas bersama dengan ustazah kita iaitu ustazah Najwa Musa. Okey ustazah silakan. Bila terima kasih Luqman. Kita teruskan tentang uh, pengetahuan iaitu dari intisari ayat surah Al-Qasas muka surat 389. Jadi telah hafal kan? Jadi kita nak mentadabur sedikit dan kita ingin mengetahui sedikit apakah maksud di sebalik ayat hafazan yang telah dibaca oleh murid-murid sebentar tadi. Baiklah. Kita terus kepada ayat 29 di dalam ayat 29 ini menceritakan tentang Nabi Musa yang setelah selesai bekerja dengan Nabi Syuib selama 10 tahun. Kenapa Nabi Musa AS bekerja? ya? Kerana itu adalah mas kahwin Nabi Musa ketika yeah. mengahwini anak dia puteri Nabi Shu'aib. Jadi kita sambung daripada cerita itu, Nabi Musa pun ingin kembali ke Mesir. Di dalam perjalanan pulang ke Mesir, Nabi Musa ternampak satu cahaya iaitu api ya dari sebelah uh, Tur, gunung Tur Sina ya ataupun Gunung Sina ya yang kita kenali sekarang berada di Mesir. Jadi di situ Nabi Musa ternampak api dan dalam keadaan mereka nak menuju ke mesir itu keadaan pada waktu itu adalah malam sebenarnya dan amat sejuk jadi nabi musa ingin mencari apakah maksud api yang baginda lihat itu jadi baginda menyatakan kepada ahli keluarganya untuk Tunggu dahulu dan baginda ingin mencari apakah punca api tersebut. Mana tahu uh, Nabi Musa boleh membawa pulang mungkin yeah. uh, satu uh, apa api untuk uh, memanaskan badan ya kerana malam itu terlampau sejuk ya. Betul. Jadi apa yang berlaku ketika uh, Nabi Musa sampai ke uh, sebelah Gunung Tursina? Okey. Pada ayat 30, Nabi Musa ini terdengar satu suara dari arah lembah. Lembah di bahagian kanannya. Wadil Aiman. Ya, fil buqatil mubarakah yang diberkati oleh Allah. Ya, Ada satu pohon, ya, Luqman. Ada satu pohon tetapi berwarna hijau ya berwarna hijau tapi mengeluarkan api pelik ya secara logiknya selalu kalau mengeluarkan api ini pohon kayu yang kering betul ya? Tazah. tetapi pohon yang mengeluarkan cahaya api itu ialah pohon hijau dan tiba-tiba pohon itu mengeluarkan satu suara yang mengatakan ini anallahu rabbul alamin ya ah okey bila di, bila mendengar suara itu nabi Musa tertanya-tanya Siapakah itu? Ya. Tiba-tiba je kalau kita agaknya pada waktu keadaan hmm. yang macam tu, mau terkejut juga Betul. ya, ha mau demam <laughs> juga tu. Ha yeah. kan? Tapi Nabi Musa mencari-cari lagi uh, suara itu. Okey, seterusnya pada ayat 31 satu. Ha okey. Barulah suara itu berkata, wa an alqi asak. Keluarkanlah tongkatmu kerana apa nabi Musa ni mengembala kambing kerjanya yeah. mengembala kambing Betul. jadi nabi Musa ini mempunyai tongkat sebenarnya ada sejarah sedikit tongkat ni tau Lokman okey tongkat tak? ni sebenarnya diwarisi daripada nabi Adam Alaihissalam. ha seterusnya kepada nabi Syu'aib mm -hmm. seterusnya kepada Nabi Musa dan tongkat ini sebenarnya digunakan untuk menjatuhkan daun-daun gugur, ya. Ha, jadi untuk menghalau-halau binatang ternakan, kan? Yeah. Supaya memudahkan pekerjaan Nabi Musa AS. Jadi tongkat ini diminta untuk dicampakkan. Maka Nabi Musa mencampakkan tongkat itu. Maka tahtazu kana janu, okay? Jadi bila dicampak, tiba-tiba tongkat itu bertukar menjadi dia liang liuk eh yeah. Ha, seperti ular. Asyam. Ha, maka terkejutlah. Jadi Nabi Musa terkejut sebab selama hari ini dia pegang tongkat. Kenapa hari ini tiba-tiba tongkat tu lembik seperti ular? Okey. Jadi suara itu berkata, "Ya Musa, aqbil. Ya Musa, ta'al. Mari ke hadapan, ya. Wala takhaf. Janganlah kamu takut. Innaka minal aminin." Sebenarnya kamu dalam keadaan aman. Ini ayat ini menyatakan ini ialah mukjizat yang pertama bagi Nabi Musa. Masya-Allah. Sebentar lagi saya akan nyatakan kenapa mukjizat ini diberikan oleh Allah kepada Nabi Musa ya. Kita terus ke ayat 32 iaitu menyatakan mukjizat yang kedua kepada Nabi Musa alaihi salam iaitu usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda amin ghairi suara itu berkata wahai nabi Musa masukkan tangan kananmu ke dalam baju kemudian kamu keluarkan semula tatkala nabi Musa alaihi salam mengeluarkan semula tangan kanannya maka Keluarlah cahaya putih ya yang bersinar ya tetapi bukan penyakit sopa jangan salah sangka cuba lihat ayat itu minroi risu bukan benda-benda yang jahat bukan penyakit tetapi sebenarnya itulah tanda-tanda mujizat yang diberikan kepada Nabi Musa. Ya ini ayat yang menyatakan dalil yang menyatakan mukjizat yang kedua kepada Nabi Musa. Maka fa zal ni kaburhana ni min rabbika. Itulah dia dua burhana ni. Bukti ya. pertama tadi tongkat, kedua tangan yang putih tadi yang bercahaya putih itu yang diberikan oleh Allah supaya Nabi Musa dapat berhadapan dengan Firaun dan pembesar-pembesarnya. Ya sebenarnya mereka itu kaum yang fasik. Betul. Ya. Pada zaman Nabi Musa Allah memberikan mukjizat yang sebegini kerana pada zaman Nabi Musa sendiri terdapat banyak sihir ya. ya. Jadi untuk lawan dengan sihir mm -hmm. kena ada kuasa jugalah. Betul. Ha itu pada zaman Nabi Musa. Kalau zaman Nabi Isa, pada zaman itu kehebatan kaum pada zaman itu ialah mengubati orang. Kalau yang buta boleh disembuhkan ya, Luqman. Ha. Jadi apa pula kelebihan Nabi Isa? Ya. Boleh menghidupkan terus orang yang mati ha, betul Allah. betapa hebatnya itulah dia kelebihan yang Allah bagi kepada nabi-nabi kita dan untuk jujungan besar Nabi Muhammad SAW pada zaman itu pula terdapat cerdik bijak pandai yang pandai berbahasa betul tak? Betul. sehingga pada zaman itu sesiapa yang pandai berbahasa ada pertandingan macam deklamasi sajak tau okay. dan sajak yang hebat itu akan disimpan di dalam Kaabah sendiri Masya betapa Allah. bijaknya mereka itu namun begitu mereka kufur kerana mereka tidak mempercayai Nabi itu saya katakan tadi surah ini merupakan motivasi untuk Nabi tak kala mereka mereka mencabar Nabi kenapa tak ada mujizat seperti Nabi Musa tetapi Nabi Musa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan salam. kaum Nabi Musa pun tetap kufur walaupun ya. Nabi Musa sendiri mempunyai mujizat sebegitu hmm. okey ayat yang ke-33 hingga 35 pula sebelum Nabi Musa alaihi salam ingin Berhadapan dengan Fir'aun dan pembesarnya Baginda memohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawa ingin Nabi Harun ya abangnya adik berada, saudara lelakinya untuk menjadi pembantunya tu dia ayat dia rida ainiusadie ridaa pembantu untuk membenarkan Nabi Musa kerana apa kerana uh, Nabi Harun itu sahu minni lisana lebih fasih sebenarnya yeah. luqman bukannya uh, nabi Musa ini tidak fasih tetapi uh, ada sedikit sejarah tentang lidah nabi Musa hmm. ya ha, pada masa kecil ini kita kita cerita kita kongsi bersama cerita nabi Musa ketika masih kecil yeah. pada zaman itu bukankah anak-anak lelaki dibunuh betul kan mm -hmm. jadi uh, isteri firaun sendiri yang mengambil nabi Musa uh, menyelamatkan. menjadi ha, menyelamatkan dan menjadikan anak betul Mas tak okey jadi firaun berkata kepada mm. isterinya siapa yeah. nama isteri firaun uh, isteri mm. firaun itu Asia betul Asia betul okey kata aku nak uji budak ni kalau dia cerdik aku nak bunuh kata firaun ah yeah. ha, dahsyatnya firaun waktu tu kejam sungguh budak sekecil itu pun nak diuji diletakkan buah delima dan diletakkan bara api. Mm -mm. ketika kita maklum ya bila dah dikatakan diangkat menjadi nabi mm -mm. maka sebenarnya memang cerdik. Yeah. Tetapi ketika Nabi Musa ingin mencapai buah delima itu, Jibril terus menepis tangan Nabi Musa mm -hmm. dan Nabi Musa mengambil bara api ...dan terus memasukkan ke dalam Allah. mulut. Jadi sedikit kecederaan berlaku pada lidahnya. Hmm. Jadi lidahnya ada sedikit. Kita panggil pelatlah sedikit-sedikit. Yeah. Ha. Jadi Nabi Musa meminta agar Nabi Harun... ...membantu baginda di dalam perjuangan dakwah... Uh, ...untuk berhadapan dengan Fir'aun dan pembesarnya. Hmm. Okay. Jadi um, adakah Allah mengabulkan doa itu? Hmm. Ya, Allah mengabulkan doa yeah. itu. Tetapi beberapa tahunnya, hmm. kerana akhirnya... Uh, perjuangan Nabi Musa dan kaumnya akhirnya menang ya. ya? Uh, begitulah banyak cabaran yang dihadapi oleh Nabi Musa. Ah uh, seterusnya uh, pembantunya Nabi Harun saudara lelakinya dalam uh, dakwah yang uh, yang mereka ingin uh, berhadapan dengan Firaun dan uh, pembesar. Ya betul. Okey. Dan kalau kita Baiklah. lihat ustazah kan uh -huh. uh, begitu pentingnya kita dalam Talaki Musyafahah ini dan Tasmiq bersama dengan guru-guru ya. kita yang betul. Jadi, apakah kepentingan kepada murid-murid kita iaitu perlunya Talaki Musyafahah berhadapan? Okey, kenapa perlu ya? ya. Kerana kita hendak murid-murid itu menghafaz ...tapi mereka membayangi ayat itu. Betul. Ha, supaya apabila mereka fokus... Mm -mm. ...membayangi setiap perkataan dalam hafazan mereka... ...mereka terus menjiwai. Betul. Ya, tambah lagi kalau mereka memahami lagi... ...ayat yang mereka hafaz itu. Mm -mm. Ya. Yeah. Ha. Jadi kalau kita faham dan kita dapat... ...membaca dengan bacaan mm. yang betul maka hafalan kita akan mudah ingatkan ustazah ya betul sebab kadang-kadang kalau kita hafal sesuatu ayat dan ayat itu bacaan kita pun tunggang langgang dan kita tak faham uh, terjemahannya maka kita susah nak hafal ya, kalau kita tanya betul. contoh murid kita kan macam wise wise uh, dah berapa juzul hafal wise nah uh, si dah khatam dah khatam 30 juzuk masya-Allah hmm. kalau Syazwan sahabatnya berapa juzuk sudah hafal Uh, Alhamdulillah dah khatam juga. Dah khatam juga ustazah. Jadi kalau kita lihat tadi uh, dengar bacaan dari sahabat kita Syazwan dan juga Wise, saya bila dengar tazah tenang sebab uh, berlagu, tajwid dijaga. Jadi begitulah kita juga yang menonton di rumah, murid-murid kalau boleh betulkan bacaan. Bagaimana nak membetulkan bacaan? Kita perlu ada guru. Uh, jumpa dengan guru kita di sekolah maka membaca di harapan mereka supaya kalau ada yang panjang dipendekkan yang pendek sepatut dipendekkan kita panjang dibetulkan, jadi bila kita dapat membaca dengan bacaan yang betul maka mudah untuk kita ingat sesuatu ayat tersebut Okey, Ustazah, ya, jadi betul. itu sedikit sebanyak tentang uh, segmen Talaki Musyafahah dan Tasmiq jadi sebelum saya nak uh, tanya kepada Ustazah ada tak apa-apa soalan dari Sazwan ataupun Uwais yang mungkin keliru dalam uh, bab ini ada Uwais? Tak ada. Ya? Okey, Syazwan ada ke? Tak ada. Okey, kalau tak ada, saya minta izin kepada Ustazah untuk berehat seketika boleh. ya. Baik. Jangan hmm. ke mana-mana. Teruskan bersama dengan kami. Pastinya dalam sukses SPM 2022. TV KPM Didik TV KPM Apa tanda murid yang faham diajukan soalan boleh menjawab soalan tersebut Jadi untuk segmen ini kita nak fokuskan kepada soalan pengukuhan bersama dengan ustazah kita iaitu Ustazah Najwa Okey Ustazah silakan Baiklah. Terima kasih Luqman Sama-sama Okey murid-murid kita sudah belajar kita sudah membincangkan hukum tajwid dan kita sudah uji hafazan dan Uh, membincangkan sedikit kefahaman ayat yang kita belajar dalam muka surat 389. Baiklah, tiba masanya untuk ustazah uji kefahaman murid-murid ustazah ya. Boleh ya? Okey, bagaimana Waz okay. dan Syazwan bersedia? Okay. Tunjukkan sedikit begini, tanda sudah bersedia. Oh, tinggi diangkat. Silakan ustazah. Okey, mari kita mulakan. Okay, soalan pertama, dha raqmul ayatil atiyah bir raqmi sahih. Okey, letakkan nombor ayat okay, pada ayat yang di bawah dengan nombor yang betul. Mari kita lihat soalan pertama dari surah al-qasas. Okey, wa an alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannu wala mudbiran wa Ya Musa aqbil wa la takhaf innaka minal aminin. Apakah nombor ayat bagi ayat yang Ustazah baca sebentar tadi? Okey. Okey, okay. uh, ayat yang ke-31 Ustazah. Ayat yang ke-31. Hmm. Betul Ka ke Ustazah? Kamu yakinkah? yakin ke? Yakin ke Ustazwan? Yakin juga. Yakin ya. Utama ya. Jom kita tengok jawapan. Kita lihat jawapannya. Okey. 31. Terbaik. Betul. Tanya Syazwan. Baiklah, kita terus kepada ayat yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sana syuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaikuma bi ayatina. Al-tuma wa manit ittaba'akum al-ghalibun. Ayat yang keberapa tu? Okey. Wise. Macam nak jawab Ma silakan. Ah, ha, ayat ke 30 25 lah. 35. Yakin eh? Di manakah kedudukan okay. ayat ni? Ha. Dalam muka surat tu je. ayat paling bawah sekali. Ayat bawah paling. yang Okey, betul. Okay, kita Tepat lihat sekali. jawapannya. Ya tepat sekali. Alhamdulillah. Okay. Macam ni yang kita nak ya, kita uji ni sebab kita nak tahu kedudukan ayatnya. Untuk memudahkan ingatan murid-murid, kita bahagikan muka surat tu kepada tiga, Okay. Supaya lebih fokus. Baik. yang saya kata tadi gambaran apabila kita menghafaz. Okay kita terus kepada soalan yang kedua. Imla'il farogat al-atiyah bi'ijabah sahihah isi tempat kosong di bawah dengan jawapan yang betul. Okey. Okay, Boleh? Siapa yang uh, nak jawab? Uh, baca so, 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 uh, bacakan ayat tu ya. Bacakan ayat tu mm -hmm. terus. Okey, silakan Syaz. Auzubillahi minasyaitanirrajim. <coughs> Fala ma'atanu di amir syaitan <Sess> wa di al aiman fil buqaatil mubarakah musa inni ana Rabbul alamin. Alright, kita tengok al buqaati Okay, di dalam. Uh, soalan selalu kita akan tanya satu kalimah untuk satu tempat kosong baik kita tak akan letak fill book soalan itu akan mengelirukan murid tapi untuk soalan hafuz Quran satu tempat kosong untuk satu kalimah jadi satu markah okey seterusnya ayat yang kedua silakan nisa okey a a'udzubillahi minasyaitanirrajim أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرحب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين لا Baiklah, mari kita lihat jawabannya. Betul ya, okay. terbaik ya, Burhanan. okey alhamdulillah untuk soalan yang kedua ni murid-murid ustazah berjaya menjawabnya dengan tenang ya betul tahniah ha, okey tahniah uh -huh. okey bella untuk ujian hafazan selesai mari kita uji cerita yang ustazah panjang lebar tadi ya, ya ha, bercerita betul. jadi kita nak tahu mereka ni dengar ke tidak kan ha Okey, boleh Ustazah uji? Murid-murid Ustazah? Okay, bersedia ya, Uwaz okay, dan Ustazwan. Siapa yang nak mula dulu? Saya tak nak bagi ayat. Sekarang dia tahu dah ayat apa <laughs> dia nak ni. Okey, siapa ha. nak mula dulu? Angkat tangan. Okey, angkat tangan. Siapa? Wise. Okey, okay, okay Wise. Silakan, Wise. Kita tengok ayat ye, ya, Wise. Hmm. Ha, ayat 29, Wise. Boleh cerita kepada penonton di rumah juga. ya. Yeah. Apakah uh, kefahaman ayat dari ayat 29 ini? Silakan, Wise. Ah okay, ayat 29 ni dia ayat pertama yang Musa ni dan ayat ni dia ceritakan macam mana lepas Nabi Musa habis bekerja dengan bapa mertua dia Nabi Shuaib alaihi salam dia bawa pulang isteri dia ke Mesir. Dan dalam perjalanan pulang ke Mesir tu dia mereka ni tiba dekat satu kawasan yang sejuk dan lepas tu Nabi Musa ni dia cakap kat isteri dia kita berhenti dan lepas tu sebab dia nak sebab dia nampak di bahagian lembah berdekatan sana di sebelah Bukit Tursina tu dia nampak ada api yang menyala jadi hmm. dia kata kat isteri dia kita tunggu a Nabi Musa nak pergi ke tempat tu dan ambilkan sedikit bara api supaya dia orang boleh memanaskan diri ya okey sekali terbaik guys ha, ini kalau full mark ni dua markah Dua markah eh ha, ya. dua markah okay, ustazah, kita pun sudah berada di hmm. penghujung uh, segmen ini ya. jadi apakah rumusan ringkas untuk pembelajaran kita hari ini ustazah okey antara tips hafazan ya yang ingin ustazah kongsi kepada murid-murid pertama di dalam uh, proses hafazan ini pertama sekali niat Yeah. Apa jawab perkara yang kita lakukan niat tu yang penting, terutama kalau kita nak menghafaz ayat-ayat suci ni lah perlu ikhlas kerana apa? Kena ingat dulu. Ya, kalau seperti murid-murid bukan kerana dipaksa, Betul. ya ha, mesti ada satu niat yang memang ikhlas untuk menghafaz ayat-ayat suci Al Quran. Dan yang kedua keinginan yang kuat. Ha, dia tak boleh guru saja kuat. Tasmi, tasmi, tasmi. Yeah. Dia tidur dalam kelas kan. Dia perlu ada keinginan yang kuat Betul. dan digabung jalinkan dengan disiplin yang tinggi. Jadi dia tahu bila nak menghafaz, bila waktu meraja'ah. Jadi bila ada tiga perkara ini maka insyaallah murid itu akan menjadi seorang hafiz yang sempurna insyaallah. Insyaallah. Baik, terima kasih sekali lagi kepada Ustazah Najwa Musa, juga kepada murid-murid uh, kita Uwais dan juga Syazwan dan tidak dilupakan juga kepada murid-murid yang menonton dari rumah, saya doakan anda berjaya dengan cemerlang. Saya Luqman Hakim mohon izin undur diri. Ada rezeki jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.